Ashhadu. Ashhadu. Allah. Allah. Bismillah. Bismillah. Ar-Rahman. Ar-Rahman. Ar-Rahim. Ar-Rahim. Ashhadu. Ashhadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasul. Wa rasul. Dengan bahasa Indonesia yang sekarang, saya bersaksi. Saya bersaksi. Bahwa. Bahwa. Tiada Tuhan. Tiada Tuhan. Yang patut disembah. Yang patut disembah. Kecuali Allah. Kecuali Allah. Dan. Dan. Saya bersaksi. Dan saya bersaksi. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Adalah benar. Adalah benar. Utusan. Utusan. Allah. Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallahu.